Assalamualaikum dan what's up guys. Hari ni aku nak main game GTA San Andreas. Dan ni bukan GTA San Andreas original ni, mod punya GTA 5. So belum video ni start, jangan lupa like and subscribe channel ni sampai 300 subscriber. Dan like video ni, okay? Like, tekan. Siapa yang baru di sini tekan subscribe, yeah? Siapa yang dah subscribe tu, terima kasih. Everyday strong, yeah. So let's go to main. Nampak laju duk bawa. Oi. Oi. Apa dia lari macam ni? Eh, naik, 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 naik. Suruh. Oh. Iyai. Oi. Oi, oi. Oi. Apa gemuk tu lagi laju dari aku? Tak payahlah buat wheelie. Apa gemuk tu laju dari aku, weh? Ya, cepat. Ni macam gaya game bully ni. Cepat, cepat, cepat. Ui. Jangan buat wheelie, geng. Cek. Yes. Nombor satu. And ya. And, wih, dah malam dah. Cesar, follow the R, blip. Oh, rider, please. Oh, nyong. Oi. Mak ai kereta dia tak apa sia kita ni. Wow. Cantik duk. Oh lama. Oh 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 che che. Oh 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 terbalik kita woi. Okay. Oh, lepas kita keluar ni. Why I'm so lagging? And, oh, kita boleh tukar rambut. Boleh ke? Siza. Siza boleh. Wow. Ah, macam tak ada beza je. Tak kena. Oh, apa tolak? Oi. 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 Oi, abang ni ada silat weh. Ada silat. Eh, abang ni ada ilmu silat. Abang ni ada ilmu silat weh. Eh, jangan. Ya, abang ni ada ilmu silat weh. Aku
Tak ada saya pun. Kita ni hostel duk. Hostel habis. Cil. Kita terbang. Aku keluar. Aku ambil kereta tu. Kita ambil kereta. Oh, nah ni. What? Alhamra? Benda ni? Apa ke benda ni? Oi, astaghfirullahalazim. Terbalik, oi. Oi, terpelanting kita orang. Tak kuat kita aku ni. Tak silap aku GTA San Andreas ni boleh main multiplayer juga. Aku tak tahu kalau multiplayer lagi best kan, macam game GTA online. Ada GTA macam GTA online kan best kan. Buat custom. Ni kan korang boleh download link description di bawah, korang boleh tengok dan korang boleh enjoy game ni. Macam mana nak pasang ni, korang boleh check link YouTube kat bawah yang aku telah sediakan di link description lah. So kereta tu kenapa lag-lag eh? Mari kita pergi jalan-jalan, kita boring so yeah. Woi. Woi. Woi, semua lagi macam Naruto weh. Kau tengok. Woi, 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 che, woi, che. Lari lu, caw lu. Woi, woi, woi. Terbakar korang. Aku sekali pun terbakar. Mai kita buat hal. Jerebu. Allah. Bastard. Aku rasa kan boleh ni oi. Kita teleport. Aku tak tahu nak land di mana. Mana tempat yang tempat tinggi tu? Okey, mari kita kena selesai kat sini. Jom, jom. Woi. Mari kita selesai kat sini. Let's go, let's go, let's go. Hah? Dah sana kan? Sana, sana. Jom, jom. Kita selesai kat sini. Ada tempat api sana. Jom. Ambil lah. Lembak korang ni. Korang ni memang lembak lah. Korang chill je. Korang chill je. Korang chill je. Korang chill je. Aku bakar semua tempat ni. Ah, bakar semua. Bakar semua orang. Nampak guna sepertangan je. Kena sisi situ eh. Dari sini. Ambil kau. Sampai sini je lah video kita ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe kepada yang belum subscribe channel aku. Tekan lonceng notification untuk dapatkan notifikasi video aku yang akan datang. Kalau ada apa-apa, korang komen kat bawah. Kalau ada apa-apa masalah, korang komen kat bawah. Kalau korang tanya apa-apa, korang komen kat bawah. Aku akan balas. Dan jumpa korang di next video. Assalamualaikum dan peace.